Selamat Hari Raya Aidilfitri. Saya ucapkan kepada semua sama ada warga Risdah. Warga Risdah ni semua negeri ada dan semua daerah pun ada. Sabah warga. Ada? Sabah pun ada. Oh. Sarawak pun ada. Jadinya saya nak mengucapkan Selamat Hari Raya Mak Azhar Batin pada semua sebab ramai yang dia bukan asal di tempat berkenaan tapi dia bertugas di tempat berkenaan. Hmm. Sama juga dengan yang my former kementerian lah, Kementerian Pengajian Tinggi juga sama. Itu pun ramai juga dan sebab saya ni doktor, saya punya perangai lah daripada dulu. Semua setiap staff dan pegawai itu saya akan bagi kuih. Setiap orang. Tapi memandangkan kita baru jadi Risdah, jadinya saya tak sempat nak buat berkenaan lah. Jadinya Selamat Hari Raya kepada semua saya nak ucapkan, terutamanya kepada my voters lah, pengundi-pengundi di kawasan Parlimen Pait Sulong. Saya pada yang akan menaiki kenderaan, hati-hati dalam perjalanan. Kalau mengantuk tu rehatlah dulu, kita jangan pressure ourselves untuk terus untuk sampai. Kalau jam tu bersedialah dengan makanan sebab dah nak raya buka, tu, dah nak buka kan. Jadinya Selamat Hari Raya, maaf zahir batin daripada dan juga kepada wanita UMNO, terutamanya kepada semua ahli-ahli wanita UMNO daripada seluruh negara daripada Johor sampai ke Sabah. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf zahir batin daripada saya Noraini Ahmad, Ketua Wanita UMNO Malaysia.